Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, semoga dirahmati Allah. Pada petang yang berbahagia ini, di bulan Ramadan yang penuh barakah ini, kita berada di tepi bangunan, iaitu bangunan yang dalam binaan kompleks kediaman guru dan asrama pelajar. Sehingga kini projek ini telah berjalan setahun lebih, bermula daripada Syaban 2019 dan kita terhenti lebih kurang dua bulan dah disebabkan PKP. Yang di atas ni kita dah berjalan boleh dikatakan 50%, ya, kita dalam proses sekarang ni mengikat batu-bata dinding dan seterusnya kita akan membina bumbung dan insyaAllah kalau dananya cukup, insyaAllah dalam 2 bulan ni lagi maka siaplah bangunan yang telah kami rancangkan ini. Alhamdulillah kita dah berada di bangunan di tingkat bawah bangunan yang telah saya katakan tadi, di mana saya katakan lebih kurang 90% bangunan ni, asrama ni dah siap. Yang di tempat kita berada ni sini adalah ruang asrama ataupun dormitory untuk pelajar-pelajar yang saya kira boleh memuatkan tidak kurang daripada 40 orang pelajar. Tuan-tuan dan puan-puan, saya kira tidaklah lengkap asrama ini sekiranya tiada kemudahan mandi, tandas dan tempat mereka, pelajar-pelajar ini mencuci pakaian mereka. Dan kami sekarang ini berada di kawasan itu. Dan kalau tuan-tuan dan puan lihat di hadapan saya ini, ini merupakan table-table di mana pelajar-pelajar nanti boleh menggunakan untuk memberus pakaian-pakaian mereka. Kita menyediakan lebih kurang 4 tempat untuk mereka, kemudahan mereka memberus pakaian, jubah-jubah dan sebagainya. Di sini juga, di kawasan ini kita telah menyediakan 8 shower untuk pelajar ni mandi, di mana kita akan boleh pelajar-pelajar boleh menggunakan shower ni serentak 8-8 apa ni, sebab kita menggunakan pump shower di atas tu dan 2 tangki untuk kegunaan mereka. Sebelah sini puan-puan, kita ada banner ataupun sediakan 4 tandas untuk kegunaan pelajar-pelajar ni. Tandas yang saya kira apa ni cukup untuk 40 orang pelajar. Sehubungan dengan itu, saya sebagai pengerusi pembinaan Hafiz Al-Quran Darun Najah mohon kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk menghulurkan sumbangan agar saya dapat menyiapkan bangunan ini sepenuhnya. Dan saya dahulukan dengan ucapan ribuan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.